Berpisah lama jangan, berjauh pun jangan, supaya kekal hidup bersama sepanjang zaman. Quality or quality. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua. Selamat datang ke channel Pancar Emas A to Z. Kita sampai ke episod 12 yang bertajuk Sepanjang Zaman. Baik, sebelum kita ujar kita bersambung ya, berkaitan dengan ciri seorang bergelar pemimpin. Seperti mana kita sebutkan di episod yang ke-11. Perlulah kita tekankan beberapa perkara yang asas lagi penting. Yang pertama, setiap ketikan yang diberikan, walau sesiapa jua lah ya, bukan disaya-sajakan, bukan saya saja suka-suka, tidak, maupun saya saja nak main-main. Bukan itu tujuan saya percayalah ya. Maka kritikan sebaik-baiknya juga janganlah ada sifat-sifat mengaibkan mana-mana pihak. Ya, ada satu kritikan yang kalau kita tidak kritik yang perlu dikritikkan, maka tidak ada perubahan, tidak ada teguran maupun tidak ada pandangan daripada pihak-pihak yang mengkritik itu ya. Jadi memanglah kita mahukan kalau boleh segala-galanya berjalan lancar, segala-galanya berjalan seperti mana yang kita harapkan. Tetapi kadang-kadang kita mesti ambil tanggungjawab serta setiap nak sebutkan sebagai ahli masyarakat maupun rakyat perlu ambil perhatian, perlu mengambil kiraan kepada perkara yang ditimbulkan dalam keadaan semasa ini. Jadi itulah, ambil tanggungjawab dan berniat kita adalah baik. Bukanlah tujuan untuk nak menghina, nak mentomah, nak orang kata fitnah dan seumpamanya. Maka itu satu perkara yang kita perlu tahu ya, dari sudut kita punya tujuan asal kita. Maka dengan itu timbullah kita punya perkara yang mungkin kita rasa tak perlu nak diurai, tak perlu nak diketengahkan, ataupun tak perlu nak disebutkan. Tapi dalam konteks negara kita, negara majmuk, berbilang kaum, berbilang bangsa dan juga berbagai agama ya, kita sudah tentulah kita mesti mengambil kira kemajuan keseluruhannya, bukan kemajuan kepada pihak-pihak tertentu, bukan kemajuan kepada pembangunan seperti kita sebutkan, bukanlah kemajuan kepada barangan maupun kualiti barangan kualiti disebut sebagai perkara yang bukan berkaitan dengan kita. Betul tak? Bukan barangan, bukan perkhidmatan sahaja, tetapi adalah kualiti menyeluruh. Bermaksud setiap kita ini perlulah pamerkan, mencerminkan kualiti asas. Ya, apakah yang dimaksudkan kualiti asas? Ya, kita sebut sekarang ni kita tahu rata-rata kita tahu kita ada golongan pemimpin-pemimpin yang memegang kuasa, yang memegang mandat kepada mereka yang dipimpinkan. Dan saya ingin menggelarkan mereka sebenarnya adalah pemegang amanah. Pemimpin adalah pemegang amanah. Jadi sekiranya amanah ini dipegang dengan baik,
ya, di uh, simpan dengan baik, dan juga bertanggungjawablah seorang itu atas segala amanah yang disimpannya itu, maka sudah tentulah tidak akan berlaku perkara yang tidak diingini. Dan semua kita tahu maksud amanah adalah memikul tanggungjawab yang berat, ya, serta melaksanakan segala yang amanah yang dipikulnya untuk mereka yang dipimpinnya. Selepas itu, sejurus dengan itu, memikul amanah amat berat. Seperti mana saya sebut tadi. Seperti pepatah berkata, kalau berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Itu semua kita tahu, ya. Kita semua tahu itu. Tetapi apakah yang berlaku? Apa yang sebenarnya yang kita lihat sedang dilihat oleh ataupun dipersembahkan oleh mereka-mereka yang jadi pemimpin. Sebagai seorang pemimpin, di peringkat awalan, mereka amat bersifat, saya sebut YA lah, yang amanah. Jadi pada mulanya berjiwa rakyat, bersemangat bela, ya, berniat baik, dan mulia, hati yang mulia, bersifat boleh dipercayai, jujur, ikhlas, dan kita semua memberikan penuh harapan kepada mereka yang kita lantik sebagai jadi pemimpin. Tapi setelah dilantik sebagai menjadi wakil kita, pemimpin kita, ya, maka sudah tentulah pemimpin yang sudah banyak lagi lah tanggungjawab dia, banyak lagi lah tugas dia, banyak lagi lah amanahnya, maka sudah tentulah dia berpindah daripada disebut sebagai YA yang amanah kepada YB yang berkuasa. Jadi kita tahu, ya, kita pernah dengar disebut kuasa ataupun power dalam bahasa, dengan izinlah, ya, power corrupts. Bermaksud kuasa adalah disebut sebagai korup ni, bukan maksud dia rasuah seperti mana yang kita fahamkan, tetapi ia mampu gelincirkan. Dengan ada kuasa, kita mungkin tergelincir. Begitulah maksudnya. Maka dengan perkara yang berlaku seperti ini, kedudukan sebagai seorang bergelar YB ini sudah tentulah lonjakannya yang begitu hebat, membawakan banyak perubahan kepada dirinya, kepada keluarganya, kepada orang yang dikenali, ya, teman-temannya dan sebagainya. Maka mereka ini akan sentiasa akan menjadi close ataupun rapat dengan seorang pemimpin yang sudah berkuasa, ya, YB. Segala perubahan dari sudut nama dan akan bertambah lagi melambangkan kedudukan seorang pemimpin itu, ya, dari asalnya duduk sekampung tapi setelah mendapat kuasa dan bergelar yang berkuasa YB, nanti telah berpindah ke tempat di mana dia tidak lagi akan duduk sekampung dengan mereka yang dipimpin. Maka mulalah penghijrahan maupun kehidupan yang bertambah, dikatakan sebagai ada kelas ataupun golongan-golongan yang tinggi, ya. Lama kelamaan akan menjadi golongan-golongan yang disebut sebagai golongan kayangan, elite group. Jadi ini bukan disengajakan, tidak disalahkan, ya, pihak-pihak yang
yang mendapatkan kuasa dan menjadi pemimpin. Perubahan ini adalah boleh kita sebutkan dalam normal atau biasa lah ya. Ialah kalau kita sudah bergelar dan kita sudah mendapat kehidupan yang berbeza dan kita perlu berpindah dari uh, kampung pindah ke bandar, dan of course lah kita masuk parlimen kan, ahli parlimen, adun pun ahli parlimen juga, maka mereka sudah tentulah akan uh, bertukar kan wajah dan bertukar rupa, dan mestilah berpakaian pun tidak lagi seperti mana saya pakai maupun orang-orang yang biasa pakai, ya sudah tentulah. Seperti mana yang kita semua lihat lah ya, tak perlu saya huraikan. Jadi di sana apa yang berlaku, maka lahirlah seorang pemimpin yang menggelar YB. Maka mereka bukan lagi dari kalangan yang bawahan maupun kalangan yang disebut sebagai orang-orang yang dipimpin, tapi mereka adalah sebagai pemimpin. Maka semua pihak, semua aspek ya dalam kehidupan berubah. Hari tempat, dari tempat kediaman sampailah kenderaan, sampailah cara hidup dan pergaulan dan lain-lainnya. Maka orang-orang yang diwakili sekarang sudahlah bukan lagi mereka yang menghampiri ataupun sebagai sebelum kita ataupun memberikan mandat dan kepada siapa yang kita mahukan dia jadi pemimpin kan, tidak lagi makan semeja tidak lagi dia nak jumpa mereka pun mungkin apabila sesuatu waktu yang tertentu lah ya, bukan lagi kita boleh berjumpa dengan pemimpin kita bila saja kita mahu, akan berubah kerana banyaklah protokol dia, banyaklah dia punya, ialah sebagai seorang VIP kan, bergelar VIP ya, sudah tentulah mereka akan mendapat tempat-tempat yang istimewa dalam masyarakat ya. Jadi maka dalam parlimen kita nampak YB kita ya yang berkuasa dengan mereka punya cara-cara masing-masing ya, dengan parlimen ni bukanlah sebarang tempat, dia adalah tempat yang khusus, tempat yang digunakan pakai oleh pemimpin kita untuk menghujahkan masalah-masalah negara dan masalah-masalah rakyat yang masing-masing konstitusi masing-masing yang dipimpin. Tapi malangnya kita lihat dalam parlimen kini hari ya, sekarang ini banyak kan live secara langsung. Masalah yang kita syorkan, yang kita disebut sebagai mohonkan untuk dibahas ataupun dibentangkan, selalu tidak dapat dilaksanakan kerana hanya ada 5 minit, 1 minit untuk berhujah, dan lain-lain isu itu dikatakan sebagai jawapan dalam lisan lah, jawapan dalam kertas lah, macam-macam cara. Maka lepas itu berlaku pula pertelingkahan antara mereka ya, kita lihatlah amat menjijikkan dan amat memalukan kita lah. Kita sebagai orang yang mengangkat pemimpin kita mahukan perkara yang dibawa ke medan maupun dikata sebagai Dewan Mulia lah ya, mestilah membawakan isu-isu yang setiap YB yang berkuasa bawa isu-isu yang penting untuk memajukan konstitusi sekaligus jurus kepada kemajuan
mereka-mereka yang dipimpin. Tapi malangnya, kita lihat kucak-kacir. Kucak-kacir. Sesama mereka tidak sefahaman, sesama mereka tidak ada sehaluan, sesama mereka tidak ada keinginan. Yang kita dapat lihat, kucar dan kacir. Maka apakah masalah dia? Jadi seperti pepatah ya, lain padang, lain belalang, lain dahulu, lain sekarang. Dari yang amanah kepada yang berkuasa. Jadi begitulah apa yang berlaku dalam konteks kita punya harian. Ya, apa yang berlaku. Lepas itu, kita lihat kepada satu perkara yang amat menjadikan kita apabila kita kerap dengar perkataan pecah amanah. Yang amanah sudah pecah amanah. Ini bukan nak tuju pada sesiapa yang tertentu, yang khusus, ya. Secara umum kita sebut ini. Siapa yang makan cili terpedas itu, mohon maaf lah, ya. Tapi secara umumnya berlaku. Tak kiralah sama ada dalam pihak pentadbiran, dalam pihak organisasi, dalam pihak perniagaan, semua ada, ya, berlaku pecah amanah. Jadi di sini kenapa berlaku pecah amanah? Sudah tentulah kalau kita kupaskan, kita intisarikan, kita carikan, kita dapat lihat beberapa perkara yang berpunca ataupun yang punca berlaku pecah amanah. Di antaranya adalah gerida ataupun tamak. Perasaan tamak dan greed ni akan timbul apabila kita sudah ada berkuasa, kita ada kuasa lah, kita seorang yang berkuasa, kita akan terjebak dalam perkara ketamakan, perasaan tamak. Itu greed, ya. Seterusnya, kenafsuan maupun evil over goodwill. Memang mula-mula kita lihat kepada perkara yang mudah. Kita lihat sebagai sekampung, sama-sama orang yang kita yang memilih kita sebagai pemimpin. Sewaktu kita di kampung, kita duduk di tempat biasa, kawasan biasa, rumah biasa, makan makanan biasa. Tapi apabila sudah berpindah, mulalah kita akan rasa nafsu kita perlu dipuaskan. Ya, cara untuk puaskan nafsu ini tidak lain tidak bukan pecah amanah. Itu salah satu cara dia. Kemudian pesong maupun kepesongan. Kehendak bukan lagi, ya, jadi keperluan, tapi kemahuan menjadi kepastian. Apa yang kita mahu, itulah akan kita kehendaki, bukan lagi yang kita perlukan. Jadi itu satu, ya, perkara yang pesong, perasaan kita akan berubah. Jadi kita lupa akan tanggungjawab. Kita lupa mudah. Yang kita dengarkan, mudah lupa, terlupalah. Jadi tanggungjawab kita apabila berhadapan di antara kerumitan dan comfort zone, keselesaan. Jadi manusia, semua orang, tidak kira siapa, apabila sudah berada di comfort zone, tempat yang selesa, amat selesa, ya. Kita orang pun mengangkat kita, orang pun senyum mesra dengan kita,
orang pun begitu mudah untuk ataupun begitu ya nak bersalaman dengan kita kan. Jadi orang-orang yang itu orang-orang pakat biasa, tapi orang-orang perniagaan pula inginkan penikmatan kita, inginkan bantuan kita, inginkan kita punya kuasa tu kan untuk pentingan mereka, maka mereka akan berjaya untuk membawa kita ke arah kemahuan mereka, ya, greed mereka itu. Maka dengan itu berlakulah juga pecah amanah ataupun makin kurang amanah. Maka kepentingan orang yang dipimpin ini sudah lama-lama jadi kurang ataupun tiada dilihat seperti mana berkobar-kobar pada awalnya. Maka tetapanlah pihak ketiga ya. Ini biasa. Ada pihak-pihak yang di luar dari kita punya komuniti, kita punya kebiasaan ni, ada pihak yang ketiga yang mempunyai perancangan sendiri ya. Maka mereka ni biasa pihak ketiga ni mereka yang ada juga bukanlah ada kuasa, tapi mereka ada ada oleh-oleh maupun ada kewangan yang begitu kuat sekali. Maka mereka dengan money is evil ataupun evil is money lah. Kewangan ni, duit ni memanglah disebut sebagai kita sepatutnya mengawasi duit dan menggunakan duit. Tapi apabila duit sudah berkuasa dan sudah mula sebagai kita jadi hamba kepada duit, maka sudah tentulah duit akan mempengaruhi kan kehidupan kita. Kita tidak lagi lihat kepada perkara lain. Ya, segala-galanya apa disebut duit adalah segala-galanya. Jadi setelah sikit ya, kita dah sebut tentang ada pihak-pihak yang maju, yang mampu mempesongkan dan mampu membawakan seorang pemimpin itu daripada awalnya yang amanah YA kepada pecah amanah apabila ada kuasa dan ada pengaruh yang begitu. Jadi saya rasa cukup sekat itu. Siapa yang ingin berkomen ataupun suka tak suka ataupun nak share, silakan ya. Saya ini bukanlah seorang yang cerdik pandai dalam konteks ahli pemimpin, tapi saya memimpin hanya keluarga rumah tangga saya, dan yang lain-lainnya saya buka mata saya sentiasa peka, saya sentiasa ambil minat, saya sentiasa ambil tahu ya. Saya bukanlah untuk membuat sesuatu inilah cara ini untuk nak menyulitkan pihak mana-mana, tetapi saya harap apa yang saya sebut di sini dapat sama-sama kita fikirkan dan sama-sama kita masukkan nilai kualiti. Kerana saya sebut tadi kualiti ini adalah suatu perkara yang ciri-ciri dia ya, sebagai seorang berkualiti ini adalah mereka yang mempamerkan bukan saja luaran tapi dalaman ya. Bukan dari sudut pakaian, tapi dalam sudut pemikiran, dari sudut percakapan, dari sudut pergaulan, dari sudut macam-macam lagi. Jadi saya akan sambung. Itu baru dapat amanah ya. Kita akan lihat kepada lain-lain unsur-unsur kualiti yang amat pada saya amat menarik sekali. Baik. Pantun sepanjang zaman. Sukan dunia tiada terbilang.
antaranya sukan memanah. Harimau mati tinggalkan belang. Manusia pergi meninggalkan amanah.